dengan Perhimpunan Awam ataupun Peaceful Assembly 2012. Saya telah diminta lebih kurang 48 soalan yang telah mengambil lebih kurang 45 minit lah. Okay. Saya memberi kerjasama sepenuhnya kepada PDRM dalam sebarang apa sahaja yang berkeperluan, dan hari ini saya dipanggil atas siasatan perarakan kami daripada Dataran Merdeka ke Parlimen, dan soalan-soalan yang diberikan saya